Awak dah ambil gambar aku atas dah. Boleh? Ambil gambar dah. Gambar tak boleh lagi tengok ah. Tak boleh lagi. Bila bila lagi ni? Ha? Dia masuk bila? Kemarin ke? Tak tahu. Tunggu luar dalam kena boleh. Yo. Ada ke dalam dah? Dah elak-elak hidup ni. Eh dalam ni. Oh cabut dah. Ah tak lagi lah.